Hi everyone, selamat bercuti saya ucapkan kepada semua pelajar dan juga cikgu-cikgu. Hari ni hari Isnin, so I want to cook something for my breakfast, but then I really want it to be a little bit heavy because I want to eat rice in the morning lah kan, dalam pukul like 9, 10 kan. So itu dah sepatutnya dah macam dah lewat dah untuk breakfast, but then I'm going to combine it with brunch. Right, so I'm going to cook something very simple and yet tasty and delicious. So let's go. So I have here 2 chicken breasts. I don't know whether it's 2 or 1, but then dia ada ayam yang 2 keping tu kan. So I cut it into cubes and I put a little bit of turmeric. Turmeric is very good for your health actually. Dia macam ada agent untuk membaikkan luka-luka, ya. Lepas tu and a little bit of salt, sedikit je lah salt tu. Then I have here about 4 keping asam gelugur. So we are going to mix it together. Okay, mix it together biar dia sama rata. Sama rata supaya dia senang lah. At this point kalau korang nak masukkan a little bit of chili flakes ke, depends on you lah, your recipe kan. Tapi kalau macam I ni, sebab kejap lagi I akan buat sauce je, so I don't have to put any additional elements lah. Spicy elements tu tak payah masuk lah. So kita akan mix it together. Okay, tada, done. Okay, lepas tu kita panaskan kuali sebab kita nak goreng ayam ni dulu. So ini adalah minyak yang I dah guna semalam, so just have to guna je lah balik Okay, about that. So kita akan tunggu kuali ni panas sedikit. Lepas tu baru kita masukkan kita punya ayam. Okay, so ayam ni dah diperap lah dalam lebih kurang 30 minit macam tu, and then you baru goreng. Okay, okay, kuali kita dah panas. Kita kecilkan sedikit api, lepas tu baru kita masukkan. Kalau nak masukkan separuh dulu pun tak apa. Tinggal separuh lagi lah. So kita akan masak dia sampai dia garing dan sampai masak lah. Sebab tu saya saja ambil bahagian isi sebab dia lebih cepat masak lah berbanding bahagian-bahagian lain. So yeah, we are going to wait for this chicken to cook. Okay, korang tengok dia punya tepi tu dah garing. So kita angkat lah ayam kita ni. Okay, next kita akan buat kita punya sos. So minyak tadi kita buangkan sikit, lepas tu kita masukkan bawang. Okay, masukkan bawang. Kita tumis bawang ni lah. So ini adalah bawang merah saja. Korang tak perlu masuk bawang-bawang putih ke bawang lain ke, tak payah. So at this point kita masukkan sos sini Okay.
Lepas tu kita masukkan sedikit sos tomato. Nama pun ayam masak sos kan, mestilah kena ada sos tomato, sos chili. Barulah kita masukkan ini, barulah betul ayam masak sos. Macam gitu. So kita kacau dan kita masukkan sedikit air. Panas. Too short. Okay, ayam ni dia macam ada yang hangus kan, bukan hangus lah, yang garing-garing kat bawah tu. So bila dah kena air tu nanti dia akan kembang. Dia akan ada macam a little bit of macam flaky sikit So kita kena masakkan garam ni, bawang ni dulu dengan air tadi lah, dengan sos chili tadi, dengan sos tomato. So at this point kita masukkan sedikit sahaja garam. Sikit saja, jangan banyak-banyak, nanti masin. Okay, kita tunggu sebentar. Okay, at this point kita masukkan daun limau purut. Okay, this is the secret ingredient that you need to put inside. Dia akan rasa bila you masuk daun limau purut tu kan, dia rasa macam wah, wangi betul. Lepas tu rasa dia macam sedap. Okay, sekarang kita boleh rasa dululah kita punya kuah ni okey ke tidak. Okay dah. You just have wait for a while je lah, sekejap je. Okay, sekarang kita punya kuah ni dah masak, rasa pun dah berasa semuanya bagai. So kita masukkan ayam. Okay, masuk ayam dan kita kacau. Pakai bagi sebati lah, bagi kuah-kuah tu melekat-lekat pada ayam tersebut. Very simple recipe yet very tasty. Sangat mudah dan sangat sedap. Okay, ayam kita dah masak dan kita boleh makan. Jom tutup. So I put a little bit of bijan sesame seed on top supaya dia nampak macam lebih cantik lah. Dan cuma bijan ni ada rasa, bukan cuma lah, bijan ni ada rasa macam nati-nati sikit. So it adds a bit different of taste to a taste palette. Okay, so yeah, selamat mencuba, bye. Okay, ni ayam yang saya masak tu makan dengan nasi. Sedapnya. Kenapa bangga, ya? Dah memang sedap. Nak macam mana? Memang sedap. So korang kena cuba. Kena cuba masakan saya ni di hidangan ni.